Feeling like who you need. Wow. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Yo, what up guys, welcome back to another video. Jadi untuk konten kali ni, kita nak buat kita mengimbau lagi lah throwback zaman-zaman PES 2021. Disebabkan main tiki-taka sekarang dah sedap, jadi saya akan pakai 4-3-1-2. Tapi dekat sini saya pakai formation daripada Tunisia. Kat sini formation dia 4-3-1-2. Kalau korang nak dapat, korang pergi dekat korang punya logo club tu. Lepas tu pergi dekat base team. Lepas tu korang tekan base team korang. Kalau siapa nak try boleh je. Kalau korang nak pakai daripada football punya formation default boleh je. Lepas tu korang pergi dekat Afrika, National dekat Tunisia. Ni saya dah pilih siap-siap eh. Lepas tu korang tengok dia punya bahagian CMF dengan DMF bawah tu, dia makin rapat sikit, jadi senang untuk passing. Okay, korang tengok ni, kita pergi dekat formation mana. Okay, change formation, kita pakai default. Korang nampak CMF belah tengah dia macam dekat sikit. Ni lebih kurang macam saya punya formation lama. Siapa tu? Zidane. Saya lupa nama dia dulu apa eh. Tak ingat pula lah. Dulu saya pakai lah Zidane punya manager. Okay, lepas tu saya nak try pakai team playstyle. Kita pakai position game, change manager. Sebab position game, player korang akan datang dekat korang untuk terima passing. Harap-harap menjadilah saya punya tiki-taka. Kita pakai Johan Cruyff punya. Okay, lepas tu saya akan pakai player-player legend lama kita. Order of signing. Let's go. Welcome back player-player legend lama kita. Ada cuma itulah, goalkeeper saya dah delete pula. Tak apa, kita pakai sabar, kita start dengan CB dulu. Ni sebenarnya banyak je player-player saya dulu tau, ikonik ni, cuma saya terrelease. Tak tahu pula masa update eFootball ni yang dah tak payah pakai playing style tu. Itulah sayangnya. Tapi tak apalah, benda dah lepas. Kita masuk RB, Albert Ferrer. Okay, LB dulu saya pakai Davis. Tak apa, nanti kita akan pilih Davis yang saya ada. CB kita ada Cannavaro. Okay, Cannavaro dengan siapa dulu? Maldini. Tapi Maldini pun saya dah release lah. Tapi tak apa, Rijkaard boleh main sebagai CB. Okay, LB nanti kita ambil Davis. Lepas tu DMF kita pakai Makalele. Vera pun saya dah release lah. Tak apa, kita tak Makalele sini. CMF 2 tu dulu saya akan pakai Beckham. Mana Beckham? Okay, Beckham letak belah sini. Lepas tu CMF sana saya selalu akan pakai Iniesta untuk passing yang sedap. AMF kita, saya pakai Messi kot eh. Eh, Kakak Messi. Kita pakai Messi kat sini. Lepas tu CF macam biasalah, Rume dengan Forlan. Alright. Lepas tu yang lain ni kita buat backup je. Puyol letak sini. Kita fullkan balik. Clivert saya tak pakai untuk 4-3-1-2. Kalau dulu saya pakai 3 striker depan tu. Nakamura masuk sini. Okay, Jakubo. Mana lagi eh? Netvert dia boleh main CMF. Okay, Basten sini. Walaupun kita tahu condition diorang ni akan sentiasanya okay, korang boleh main setiap game tanpa korang perlu risau dia merah ke tak merah. Okay, oh, Maradona saya je tak full eh. Yang lain semua dah full lah. Okay, masuk Batistuta. Alright, Nakamura punya curl. Lepas tu kita masuk Maradona. Okay, goalkeeper kita position. Kita ambil goalkeeper mana? Oliver Hahn. Okay, Oliver Hahn 100. Lepas tu LB, Davis. Mana Davis eh? Davis, LB. Okay, ini dia Davis. Walaupun Davis bukan kad lama. Kad lama saya dah delete. Jadi inilah formation yang saya main dulu. Player mungkin Rashford. Tapi tak apa, saya pakai juga Rumi dengan Fulan ni. Sebab Rashford saya tak ada kad lama dia. Okay, kita akan try guna formation 4-3-1-2 daripada Tunisia ni. Lepas tu saya akan try main tiki-taka semula. Okay, let's go. Kita versus dengan user match. Perasan tak sekarang meta crossing dah boleh counter sikit lah. Tak adalah setiap kali kena cross. Lepas tu bila opponent pakai striker yang boleh heading, dia selalu goal kan. Sekarang ni dah ada advantage sikit. And kick off glitch pun dah
agak kurang sikit. Jadi itu je lah yang saya rasa lah. Saya tak pernah kena lagi lah key off glitch. Cross-cross memang kadang-kadang ada yang masuk, ada yang kita boleh counter. Tak macam dulu sekali cross je masuk, sekali cross je masuk kan. So far okay lah game ni now. Cuma itulah, nak defend agak payah sikit. Tapi nanti saya akan buat tutorial untuk defend cara saya sendiri eh. Walaupun ada bolos tapi korang boleh halang daripada nak kena bolos banyak maksud saya. Okay, kita jumpa opponent. Saya try buat untuk dapatkan score guna tiki-taka eh. Jadi kita akan try one touch pass sahaja sampai ke depan. Kalau boleh hold bola kejap boleh lah. Sebab sekarang kan ada kaki panjang kan, tak macam dulu. Okay, condition memang jangan risau. Nasib baik Davis saya okay. Ada yang hijau tak? Nakamura, Kaka. Kita masuk Kaka dulu lah. Okay, lagi siapa lagi hijau? Tak ada. Kita akan lawan dengan 4-2-1-3. Wow, semua kad baru dia ada eh. Dia ada Snyder, Shevchenko, ada Nesta baru, Ohan baru. Uyo, uyo. Ini yang saya nak try ni. Double DMF dia main. Nice. Sini. Okay. So far so good. So far so good, so far so good. Let's go. Stunning terus. Ya Allah, kuat pula bola tu. Okay, okay, santai. First shot daripada saya. Saya punya Volan. Situ je Inesta. Hah, Albert Ferre. Uyo, uyo. Okay, santai. Beckham. Curl. Gol ke daripada Beckham. Terasa macam zaman PES 2021 eh, gol macam tu. Walaupun kita go weak foot pakai Beckham. Okay, Cannavaro. Black Ferrer, relax dulu. Bagi mana kosong. Okay. Beckham. Rume. Rume kita auto goal kalau dah double touch macam tu eh. Rume kita satu gol, Beckham kita satu gol. Jangan cross. Jangan cross. Jangan cross. Okay, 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 okay. Kena cross daripada Roberto Carlos. Okay, Shevchenko. Jangan bagi dia cross lagi. Alah, bencinya. Bencinya, bencinya. Kick off glitch pun dah agak kurang sikit. Ya Allah, kena pula cross kali kedua. Another one. Meta crossing dah boleh counter sikit lah. Okay, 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 okay. Saya rasa saya kalah game ni. Tak apa, kita main next game je. Tapi gol lawa. Okay, okay, okay. Kali ni lah. Ini kalilah kita try menangkan game ni. Lawa dengan Arsenal. Farsai. Farsai 1-7. Okay. Condition semuanya lagi mantap. Neymar. Kita masuk Neymar dulu. Hulit. Hulit kita letak dekat sini. Okay. Kita akan lawan dengan 4-2-1-3. Okay. Let's go. Let's go. Dia pakai Destroyer dengan Extra Framen eh. Akanji tu Destroyer kan? Alamak. Padahal dah betul dah tu. Player dia semua tak ada dah. Okay. Shoot! Neymar kita gol. Okay, what a nice goal daripada Neymar. Low range shooting. Okay, defend, defend, defend. Nice. Sini, one touch pass. Ha, sana kosong. Nice. Okay, Beckham. Beckham, let's go. Beckham dekel macam tu je. Dua kita dapat gol Beckham yang curl eh. Yang tu curl dia macam selamba. Alah, keluar game terus. What? Aduh, penat je saya main. Terus keluar game. Division 2 kot. Dah Division 2 pun masih ada mental yang macam ni eh. Okay, nampaknya saya menang free dekat sini. Terlampau kejap sangat game tu. Kita akan main next game. Korang suka saya buat highlight-highlight ke? Atau korang suka full game? Korang komen dekat bawah. Okay, next opponent. Let's go. Kita lawan dengan Chai MU 1984. Saya nak try pakai Ito pula. Ito, welcome to the team. Ito ke Bastian lah. Saya rasa nak pakai Bastian lah. Bastian sini.
Rumen sebab saya nak dia punya ni, dia punya double touch. Kita try pakai Nakamura pula. Messi dah selalu sangat lah. Kita akan lawan dengan 4-2-1-3. Dia pun ada Rumen, Rumen lama sama macam saya. Okay, baju-baju yang player opponent ni pakai pun saya suka eh. Dia colour hijau, Shona Libre tak silap saya. Apa tu? Let's go. One touch pass. One touch pass. Sini. Aduh, Rumen dia dah tutup. Weh, kosong. Kakak. Sik baik kakak dia tak volley. Oh please, please. Masuk. Silap saya. Okay nice. Sini. Let lu. Okay. Carlos dia laju lah. Carlos memang laju geng. Okay. Wah ada, ada ni, ada style lah passing. Jangan cross. Mantap Davis. Nakamura. Shin, counter attack. Bawa lu, bawa lu, bawa lu. Okay, sini. Okay. Let's go. Basten ke Rumi. Double touch. Shoot terus. Okay, dapat di tepis. Saya nak masuk belah dalam tadi. Okay, Beckham, Beckham. Kita bagi dekat kepala Basten. Tapi mana Basten? Alright. Okay, saya, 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 saya. Yes, free kick, free kick, free kick. Tapi free kick depan macam ni dulu sedap lah. Try eh, saya try score eh pakai Beckham. Okay, ni kena slow je draw. Slow, ini dah okay dah ni. Oi, tiang. Davis, shoot. Goal yang sangat mengejutkan eh. Tak tahu pula Davis punya kanan bagus macam tu. Okay, 1-0. Let's go, Basten. Okay. Try lagi, try lagi, try lagi. Nakamura. Tutup. Mantap. Alah, Vieira dia dah tutup lah. Okay. Okay, ada Cannavaro. Mantap, tak sia-sia kau jadi captain. Sini. Nice, bagi balik. Sini. Tepi sana. Okay. Beckham. Sini. Let's go. Nakamura. Alah, tak dapat shoot. Padahal sedap dah tu. One touch pass. Nice. Vieira. Ada Makalele. Sini. Bawah. Depan. Sini. Rumeh. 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 Masuk dalam. Double touch. Shoot. Oh, what a dribble daripada Rumeh ni geng kita. Okay, 2-0, 2-0. Analog sekarang nak dribble sumpah sedap geng. Korang jangan, jangan main dash. Korang jangan main dash. Korang main korang punya analog je. Ha. Iniesta kita dah lari. Ada si botak ni. Chun dapat lagi. Basten terus low range shooting. Basten memang kaki low range shooting. Kita dah tutup sini. Alright. Masih balik. Terus sana. Kena kat. Oh, oh Makalele. Okay, Rumeh. Rumeh. Nakamura. Beckham. Rumeh. Alah, Rumeh. Donnarumma dia terus ke depan. Bapak tak relax. Okay, tutup, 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 tutup. Tutup. Dia nak through. Ui, laju. Mbappe. Albert Ferrer. Nice. Sini. Nice. Okay. Beckham. Alah. Laju sangat. 2-0. First half. Tengok passing saya berapa. 75. Kalau macam kita akal, passing korang mesti tinggi punya eh. Sebab korang banyak passing. Saya nak try buat sampai 150 lebih lah. Okay, dapat ke tak? Dapat ke tak? Okay. Alah. Defend. So Nakamura. Cancelo dia. Aduh. Panjang pula kaki Cancelo ni. Makalele. Aduh, Makalele. Kalah dengan Davis. Oh, passing. Mantap lah. Clear unit. Clear, clear, clear. Jangan passing. Kalau kena double touch Rumeh dia tu, auto goal dah. Nasib baik dia terus shoot.
And thank you Oliver Hunt, walaupun pakai nombor 12 still perform juga eh. Okay, mantap Iniesta. Okay, rumeh. Speed, relax lu. Ha. Okay, rumeh. Saya masuk. Double touch. Shoot. Okay, Davis. Nakamura. Curl. Curl Nakamura pun lawa juga kan? Curl. Alah, tak jadi pula. Okay. Tanduk. Ada Makalele. Kosong. Sun Heung-min dia. Okay. Nice. Minit 60. Ito. Saya nak masukkan Ito. Tanduk. Okay, sini. Nice set. Basten. Tak dapat. Chun. Okay, Makalele. Let's go. Okay, tak dapat. Davis. Thank you, Davis. Terus ke keeper dia passing eh. Keluar. Okay, masuk untuk Ito saya masuk. Harap-harap Ito saya boleh score lah dalam ni eh. Ito. Folan masuk sini. Ito masuk dekat sini. Lepas tu Nakamura biar je. Harap saya dapat curl Nakamura. Okay, Davis. Alright, Beckham. Sini. Ito. Shoot Ito. Dah cakap. Baru je masuk geng Ito ni. Terus score. Mana tak favourite dulu. Orang pakai Ito. Speed ada. Shooting ada. Semuanya lengkap. Stamina pun ada. Okay. Raikat. Okay. Ito. Slow pula Nakamura passing. Okay. Defend. Kanavaro. Memang silap saya. Okay, tak silap. Nice. Okay. Basten. Aduh. Kalah. Davis saya kalah. Okay. Pendek pula kaki ni. Nice. Clear ball unique. Itu tak clear unique. Suka cari pasal dengan tim sendiri ya. Okay, let's go. Try score for line. Valverde. Nice. Okay, Raikat. Tutup Raikat. Okay. Clear ball lah. Hai. Asyik baik dah leading 2-0 lebih ni. Okay, Roberto Carlos. Dia nak pancing play saya tu. Oh, betul-betul dia nak passing. Cross. Nice. Okay. Let's go. Folan. Ito laju. Folan. First time shot. Boom. Patah tangan kau, Donnarumma. Encik belagak pula dia. Ada saya boleh je. Lari depan sikit lagi. Sekejap, saya nak try Nakamura. Street corner macam dulu still available ke tak? Kita switch view, short corner. Panggil. Bawa sini. Belakang, Nakamura. Curl. Alright. Kau nampak Nakamura punya curl? Lawa, mat kaki dia. Okay, kita menang. Okay, 3-1. Guna player-player Otai zaman dulu. Davis dengan Ohan je yang terbaru. Passing 128. Okay, tak apa. So far so good. Okay guys, itu sajalah video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye. Assalamualaikum.